Hai Assalamualaikum anak-anak pelajar di luar sana Alhamdulillah kita tu udara lagi uh, Walaupun di tempat yang berbeza Untuk makluman anak-anak pelajar di luar sana uh, Sekarang ni abah berada di uh, Institut Perguan Sultan Mizan Di Kuala Besut uh, Bagi mengikuti program uh, Cikgu Tube Iaitu program uh, melatih guru-guru Di bawah KPM Untuk menghasilkan video PDPV yang berkualiti di bawah brand cikgu tube. Jadi abang-abang tahu sekarang ni anak-anak tengah bimbang kerana musim percubaan SPM. Jadi video ni abang buat untuk berkongsi tajuk-tajuk uh, dalam kertas 2 ataupun tips untuk menjawab bahasa Melayu kertas 2 supaya dapat markah yang tinggi dan boleh skor A. Okey, yang pertama abang nak ingat berkaitan dengan rumusan. Anak-anak dua sana ingat bila kita membina rumusan mestilah ada empat perenggan. Jangan lupa gunakan kaedah yang kedua, rumusan membincangkan, kemudian tukar perkataan sinonim dan selepas janit isi tugasan isi tersurat anda nak sambung terus. Okey, guna kaedah kedua. Kemudian untuk isi tersurat, anak-anak ambil 6 isi tersurat yang menepati uh, tugas saya yang diberikan dan isi tersebut bolehlah digabung. Jangan lupa jangan tertinggal subjek dan frasa penting. Ingat enam isi tersirat. Kemudian isi tersirat dua iaitu di luar petikan yang ada. Maksudnya tak boleh ambil bahan yang ada dalam petikan. Maksudnya kita fikir apakah isi tersirat yang sesuai dengan topik yang dibincangkan. Dan akhir sekali peringkat penutup, kita bina satu ayat yang mengandungi lima perkara iaitu kesimpulannya, siapa, buat apa, agar supaya dan perkara positif. Perkara positif ini mestilah berkaitan dengan tema. Okey. Jadi diharapkan sangat anak-anak dapat merumus dengan baik dan dapat markah 26 ke atas insya-Allah. Yang kedua 2A iaitu soalan rumusan. Pertama pastikan soalan itu uh, maksud ataupun uh, maksud kata-kata, Jadi anak-anak menggunakan kaedah kerap. Kita kerap kata tersebut dan kita tukarkan perkataan itu dengan perkataan sinonim. Jawab ayat yang lengkap. Kedua kaitan berkaitan dengan soalan konteks. Bila soalan konteks ini maksudnya jawapan hmm. ada dalam petikan. Anak-anak gunakan teknik pembaris, cari jawapan tersebut dan ambil jawapan tersebut salin dalam jawapan dengan ayat yang lengkap. Dan yang ketiga, soalan kebat. Ingat, soalan kebat bergantung pada soalan. Kalau soalan kata uh, apakah, tak perlu huraian. Tapi kalau ada soalan berikan huraian atau jelaskan, mungkin anak-anak boleh beri huraian. Caranya mudah, berikan tiga isi tanpa huraian ataupun boleh bagi dua isi dengan dua huraian. Jadi, buat yang terbaik. Kita balik pada soalan antologi. Kita ada tiga P, PC, prosa moden, prosa klasik. Dalam soalan satu roman, dua roman dan tiga roman, untuk ketiga-tiga soalan tiga P ini, soalannya berkontekskan. Pertama, soalan konteks iaitu jawapan ada dalam petikan. Seperti biasa, pesan abah guna teknik pembaris. Jadi, cari jawapan dalam petikan, garis, dan ambil jawapan tersebut, pindahkan ke dalam skrip jawapan kita dengan ayat yang betul Kedua, soalan kebat Apabila soalan kebat, anak-anak akan jawab mengikut idea tersendiri dan yang sesuai Cara mudah, berilah 3 isi tanpa huraian ataupun 2 isi plus 2 huraian Huraiannya kita boleh kaitkan dengan formula Suka, supaya, untuk, kerana dan agar Dan isi biarlah logik Tengok subjeknya apa Aa, ingat, basuh Baca, analisis, subjek dan huraian Okey, anak-anak Jadi, pastikan anda tidak meninggalkan tempat kosong Untuk jawapan 2B, 2C dan 2D Kerana amat rugi Kemudian, soalan komsas Bila soalan komsas aa, Contohnya, berkaitan dengan proses tradisional Ataupun mungkin puisi Jadi, ingat aa, Cara menjawab soalan komsas Iaitu, kita beri pernyataan Dan kita beri contoh dan huraian jadi, 1 plus 1. 1 tambah 1, dapat 2 markah dan lagi, bagi lagi 1. 1 tambah 1, jadi dapat 4 markah. Jadi, anak-anak, jangan cuai dalam menjawab soalan antologi. Supaya ingat, jangan biarkan kosong. Jawapan konteks dan jawapan kebat amat membantu kita. Soalan 3, tata bahasa. Soalan 3A. 3A bina ayat, anak-anak ingat formula abah. Kita ada 4 perkara. Dalam bina ayat, mesti ada 4 perkara. SPA o okay. k spoke maksudnya bila bina ayat mesti ada subjek mesti ada predikat dalam predikat ni ada objek dan keterangan spoke pastikan bina ayat sama ada kita letakkan perkataan di hadapan tak boleh di tengah tak boleh di belakang dan kalau susah sangat kita buat saja dialog ya cakap aje jangan lupa tanda baca yang diperlukan Okey dalam soalan 3B pada tahun ini abang rasa mungkin anak-anak boleh berikan perhatian kepada bahagian pola ayat. Bila pola ayat pastikan jawapan di depan FN FN mesti depan FN tambah dan lihat selepas uh, frasa nama itu apa dia. Dan kalau ayat itu songsang kita lihatlah. Contohnya mungkin kita okey cantik sungguh rumah itu. Cantik itu frasa adjektif, rumah itu frasa nama. Jadi jawapan dia ni frasa nama tambah frasa adjektif. Silakan beri sila berikan perhatian pada pola ayat. Kemudian juga mungkin anak-anak boleh juga uh, memberikan perhatian pada ayat songsang. Ayat songsang biasanya ayat normal 1, 2, 3. Maklimah ke pasar memberikan 1, 2, 3. Subjek, predikat, keterangan. Bila songsang, pastikan Nombor satu iaitu maklimah tidak berada di depan. Contohnya ke pasar memberikan maklimah. Maklimah okay, tak boleh berada di hadapan. Dan sonsang yang kedua itu sonsang subjek pelikat ditukarkan sepenuhnya. Iaitu abang namakan 50-50. Okay, rumah Pak Ali sangat cantik. Tukarkan sangat cantik rumah Pak Ali. Itu yang mudah. Jadi bila baca soalan tersebut, bila baca ayat tersebut, anda nak pastikan pisahkan mana subjek, mana predikat, mana keterangan Okey Okey, dan yang lagi satu iaitu Ayat perintah Mungkin boleh beri perhatian Sebab ayat perintah ada empat Ayat larangan, ayat permintaan, ayat silaan Ayat seru uh, Apa ni, apa lagi satu ha, Okey uh, Jadi ingatlah, ayat permintaan Jadi itu adalah ayat-ayat yang perlu diberikan perhatian Okey, beralih kepada soalan 3C Okey, 3C uh, Soalan uh, kesalahan ayat Ingat formula apa Hutan japat Okey, hu huruf tan tanda baca, ja jauh dan pat rapat. Jauh ni jauh uh, majmuk yang di, uh, majmuk biasa yang dia je jauh. Okey. Ibu bapa. Ambil alih Tengah hari itu majmuk yang dia jauh yang berpisah kerana boleh berdiri sendiri. Manakala majmuk mantap yang dirapatkan. Contohnya antara bangsa kerja sama. Okey, okay. itu yang kita kena ingat. Kesalahan imbuhan awalan, akhiran dan apitan. Yang tu yang biasa ditanya. Okey. Okey, kesalahan istilah ingat istilah-istilah yang perlu anda faham. Contohnya kalau bahasa sana makan, okey, santap, okey. Kemudian kalau istilah contohnya pedalaman dengan pendalaman, jadi anak-anak kena banyak buat latihan. Okey, okey. Dan kesalahan tentang bahasa biasalah kita ada kesalahan hukum DM, kesalahan kata sendi dan sebagainya. Soalan 3B dan 3C anak-anak kena banyak buat latihan, okey. Dan soalan 3E iaitu soalan peribahasa. Peribahasa ni biasanya ada empat soalan sama ada beri maksud, okey, kemudian maksud yang sama, Masuk, uh, masukkan peribahasa dalam situasi dan juga melengkapkan uh, apa ni ayat tu dengan peribahasa. Jadi anak-anak, Uh, jangan tersalah tulis peribahasa terbalik dan sebagainya. Jadi kita jangan gemuruh, kita buat banyak latihan insya-Allah. Akhir sekali sebelah bagi ingatkan anda berkaitan dengan novel. Jadi novel ingat formula P H C. Pernyataan sama dengan huraian tambah contoh. Jadi pastikan dalam kamu menjawab novel kamu dahulukan ingat satu jawab lima isajali. Contohnya ingat satu nilai murni. Okay, jadi lima perkara yang boleh jawab satu Uh, nilai murni. Kedua, latar masyarakat. Masyarakat yang uh, contohnya mengamalkan sikap kasih sayang. Persoalan. Persoalan kasih sayang. Okey. Uh, uh, Perwatakan seorang yang penyayang. Okey. Kemudian uh, apa lagi? Pengajaran Kita dalam mengamalkan kasih sayang. Jadi ingat satu jawab lima. Okey. Kalau soalan-soalan yang saya rasa boleh beri perhatian mungkin tema. Ingat tema dan nak pecahkan tiga contoh peristiwa yang boleh dikaitkan dengan tema. Kemudian kalau nilai, sebut nilai itu nilai apa? Contoh nilai keberanian. Kemudian anak-anak berikan contoh nilai keberanian yang terdapat dalam novel tersebut. Ingat, bahagian 4A, anak-anak kena bagi dua isi. Dua isi plus huraian dengan contoh. Kalau bahagian 2B, satu isi untuk novel tingkatan 4 dan satu isi lagi untuk novel tingkatan 5. Okey, anak-anak kena berikan contoh satu isi dan huraian itu bagi uh, panjangkan sikit untuk dapatkan dua markah. Tanda 3, 3, 6. Selamat menjawab dan abadukan anak-anak di luar sana cemerlang dalam percubaan. Anggap percubaan ini sebagai peperiksaan sebenar dan yakin anda boleh buat. Ingat segala formula anda yang telah pelajari dan pastikan anda berjaya. InsyaAllah jumpa lagi. Bye.